Uh, di dalam buku The Learning Rainforest ini ada satu poin yang uh, menarik perhatian saya. Uh, simple saja isunya iaitu uh, dalam kita melaksanakan uh, pengajaran dan pembelajaran di dalam kelas. Um, nasihat yang selalu disampaikan terutamanya kepada penyelidik kepada orang yang buat research tentang education ni supaya berhati-hati uh, ketika menggunakan Um, ungkapan uh, betul versus salah, ya yeah, ini adalah kerana uh, antara betul dengan dengan salah ini um, adalah sesuatu yang sangat kompleks. Sebab bila kita buat research, uh, kalau research tu um, fokus kepada benda-benda uh, lain lah, kepada air, ke kepada apa-apa uh, bahan kimia yang ada dalam makmal, um, maka proses untuk kita nak kontrol um apa ni penyelidikan ataupun uji kaji tersebut adalah lebih um lebih mudah jika dibandingkan dengan penyelidikan yang hendak dijalankan ke atas manusia sebab manusia ni sangat uh, sangat dinamik kan malah um kalau misal kita kata contohnya seorang pelajar um, berinteraksi dengan uh, cikgu seorang pelajar berinteraksi dengan penyelidik Seorang pelajar berinteraksi dengan guru ketika dia sedar yang dia sedang uh, diperhatikan untuk penyelidikan tersebut, uh, tingkah laku, tindak tanduk, uh, apa ni, fikiran uh, berbeza-beza dan itu menyebabkan hasil-hasil yang keluar daripada penyelidikan penyelidikan dalam pendidikan ini kita kena orang kata take with pinch of salt lah. Jadi akhirnya guru-guru uh, perlu ada serba sedikit panduan. Uh, apakah um yang nak guide mereka untuk mereka pertimbangkan uh, mana yang uh, sesuai mana yang betul mana yang yang kena mana yang tidak kena uh, dengan keperluan di dalam kelas masing-masing uh, tapi dia perlulah ber, berasaskan kepada uh, ilmu kan dan bukannya berdasarkan kepada intuition ataupun uh, firasat semata-mata kerana uh, ia benda tu tidak orang kata uh, boleh boleh menjuruskan kita kepada uh, amalan yang yang betul betul salah lah kalau kita uh, lakukan di dalam bilik darjah. Okay, uh, jadi um, di sini adalah teacher centre dan di sini adalah um, uh, student centered. Jadi um, bila kita tengok kepada gambar rajah ini, saya ingin uh, mengajak kepada cikgu cikgu semua untuk uh, memikirkan pengalaman masing-masing uh, uh, selama mengajar di sekolah khalifah KMS dan KMSS sama ada subjek akademik ataupun subjek agama uh, bagaimanakah cikgu-cikgu uh, handle sesi pembelajaran masing-masing rasa-rasanya uh, teacher centred ke ataupun student centred cuba bandingkan kelas anda macam belah kiri ke macam belah kanan dan saya emphasize balik daripada awal tadi saya sebut kita, kita mencegah diri daripada soal Uh, betul versus salah. Ya? Tapi kita nak tengok apakah yang membantu sebenarnya cikgu untuk mencapai uh, objektif di dalam kelas masing-masing. Terima kasih kepada cikgu-cikgu yang dah start sharing. Um, I think my classes are a mix of both. Sometimes uh, teacher-centered when I need to explain context of knowledge but I usually allow students to then discuss together and make meaning from the context which I have explained. I am finding it quite hard though with online learning Not a fan of it but must make do Itulah, kita tak boleh nak buat apalah dalam situasi yang ada macam sekarang ni kan So, terima kasih Ini adalah komen uh, pertama Daripada kesemua komen yang telah uh, dikongsi Memberikan penekanan kepada satu point yang uh, penting Bahawa uh, teacher-centered dan uh, student-centered ini adalah Uh, dua pendekatan ataupun dua setting yang uh, bersilih ganti wujud uh, di dalam uh, kelas masing-masing uh, dan bukannya secara orang kata binerilah black and white uh, either or teacher centered ataupun uh, student centered dan ini adalah merupakan uh, satu feedback yang sangat berharga student centered ini datang daripada Uh, paradigm a uh, constructivism dan paradigm constructivism ini um, mengambil kira tentang bagaimanakah manusia um, bagaimana manusia belajar uh, tanggapannya ialah uh, kalau boleh saya letak sini uh, tanggapan berkaitan dengan uh, constructivism ini ialah uh, knowledge cannot be handed from one person to another Uh, tetapi uh, maksudnya ilmu tu tidak boleh kita transfer macam kita copy paste kan kita pindah seketul daripada sini kita pindahkan kepada uh, orang yang mengajar kepada orang yang belajar uh, tetapi one uh, must uh, it has to be constructed by each learner uh, through interpreting dan reinterpreting uh, yeah? the constant flow of information sebaliknya uh, pelajar tu kena engage dengan maklumat-maklumat yang sampai kepadanya dan dia memproses uh, maklumat ini tadi konstruktivism uh, ini um, banyak dipengaruhi oleh penyelidikan dan pandangan yang dikemukakan oleh dua orang tokoh ni lah iaitu uh, Piaget dan juga Vygotsky seorang daripada France dan seorang daripada uh, Rusia uh, kalau kita boleh recap balik um uh, dari manakah datangnya konstruktivisme uh, ini antara perbahasan uh, panjang lebar yang dikemukakan oleh Piaget yang selalunya uh, kita akan rujuk kepada beliau adalah tentang bagaimana uh, berkembangnya uh, proses uh, belajar dalam individu manusia daripada lahir uh, sampailah uh, mereka dewasa yang mana um, Piaget telah memberikan um perkembangan proses pembelajaran itu kepada uh, empat uh, peringkat ni macam orang kata sikit kecil lah nota nota kaki sikit uh, untuk kita recall balik kata Piaget um daripada usia lebih kurang daripada lahir tu sampai lebih kurang 20 tahun pembelajaran kanak-kanak uh, ataupun uh, toddler tadi tu baby tadi tu adalah Uh, peringkat yang disebut sebagai sensory motor. Uh, so sensory motor ni kita boleh nampak lah daripada perkataan dia uh, sensor uh, merujuk kepada deria, yeah, rasa, lihat, dengar, uh, bau dan kemudian perkataan uh, motor itu pula uh, indicate bahawa peringkat ini adalah peringkat di mana budak-budak um, ni uh, sangat uh, aktif di dalam Uh, proses uh, pembelajarannya. Jadi uh, sebab itu baby ketika pada usia 2 uh, tahun ke bawah ini uh, mereka memegang ya yeah, mereka mengamati uh, melihat objek-objek uh, ni tadi dan um, mereka uh, idea yang dikemukakan oleh Piaget ini adalah uh, untuk menghapuskan uh, uh, myth Uh, yang menganggap bahawa kanak-kanak uh, ini adalah uh, versi kecil untuk orang uh, dewasa. Tapi uh, um, apa yang ditekankan ialah kanak-kanak mempunyai cara belajar yang berbeza dengan orang dewasa itu yang dia nak tekankan. Dan pengetahuan kita terhadap macam mana kanak-kanak belajar itu akan membantu kita untuk menyokong perkembangan pembelajaran baby dan budak-budak ini dalam bentuk yang bersesuaian dengan mereka uh, dan bukan replicate cara orang dewasa belajar dikenalkan kepada kepada kanak-kanak. Jadi pada usia uh, awal 2 tahun yang pertama ni uh, budak-budak ni uh, akan explore macam yang saya sebut tadi dengan menggunakan uh, sensor mereka, deria mereka. Um, dan uh, ia juga membabitkan konsep Uh, objek permanence dalam etika uh, uh, budak-budak baby ni akan kalau dia nampak something kat depan dia benda tu ada tapi kalau kita ambil uh, benda itu dan letak uh, tempat lain uh, budak ini tidak investigate untuk uh, mencarinya uh, kerana tidak hadir di dalam pemahaman dia bahawa benda itu berada di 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 satu tempat lain kemudian selepas uh, peringkat yang pertama Baby ini berpindah pula kepada peringkat yang seterusnya yang disebut sebagai pre-operational pre-operational, perkataan operasi operation di dalam di dalam term yang dipakai itu refer kepada operasi otak lah ya. Eh. Um, jadi pada ketika ini um, dia mula um, menggerakkan, maksudnya pemikiran dia mula Uh, memproses benda-benda yang dia nampak dan ketika ini budak-budak um, pada usia antara dua membawa kepada tujuh tahun uh, akan banyak uh, menterjemahkan pem pembelajaran dan permain pembelajaran mereka itu dalam bentuk permainan dan di antara permainan yang um, mempunyai kesan yang besar pada mengembangkan pre-operational um, level ini adalah uh, pretend play. Jadi, um, bila kita bagi permainan tu, misalnya kalau budak perempuan ada anak patung, dia akan uh, ber, menggayakan seolah-olah dia adalah mak ataupun kakak ya, kepada baby tu. Kemudian, uh, main masak-masak, katalah contohnya macam tu. Dan peringkat ini adalah peringkat uh, di mana kanak-kanak uh, itu egocentric. Uh, egocentric, mananya berpaksikan kepada dirinya. Tetapi uh, ia bukanlah sesuatu yang negatif lah egocentric ini. Tapi maknanya dia tidak aware dengan perspektif uh, orang lain. Jadi kalau misalnya kita tengah tengok TV, tiba-tiba budak ni akan duduk dekat depan kita dan dia nampak TV. Tapi dalam fikiran dia dia tidak dia tidak terfikir yang orang di belakang dia tak nampak TV tu kerana dihalang oleh uh, dirinya disebabkan oleh Perkembangan pemikiran dia pada masa tersebut naik ke peringkat yang ketiga yang disebut sebagai uh, Concrete operational. Jadi di peringkat ini budak-budak mula akan uh, boleh untuk uh, reason dan dan memahami something yang lebih uh, kompleks. Uh, sebagai contohnya kalau uji kaji yang selalu dibuat untuk uh, menunjukkan benda ini ialah kalau kita tuangkan air di dalam dua gelas dengan jumlah yang sama budak-budak tu nampak kemudian kita pindahkan air itu ke dalam uh, satu bekas yang lebih lebar uh, jadi dia punya jumlah air dia punya dia punya ketinggian air tu rendah manakala uh, gelas yang kedua kita tuangkan ke dalam gelas yang kurus dan tinggi jadi kalau di peringkat uh, pre-operational kanak-kanak um, mungkin akan terus menganggap bahawa air di dalam bekas yang kurus dan tinggi itu adalah lebih ba lebih banyak daripada uh, bekas yang lebar dan rendah ni tadi tetapi apabila pelajar sudah mula develop uh, concrete operational menurut Piaget ni tadi maka dia akan faham bahawa um, apa ni um, jumlah air di dalam kedua-dua bekas ini sebenarnya masih masih sama Uh, yang membezakannya pada penglihatan ialah kerana uh, saiz apa ni bekasnya itu tadi. Jadi ini adalah uh, satu contoh gambaran untuk menunjukkan telah mula berlakunya uh, uh, concrete operational di dalam minda budak-budak iaitu di antara 7 ke 11 tahun dan kemudian uh, formal operational uh, akan bermula lebih kurang sekitar umur 11 12 tahun sehingga menuju ke alam dewasa yang mana pada usia inilah perkara-perkara um, yang lebih abstrak, perkara-perkara yang konseptual, uh, bersangkutan dengan soal moral, um, uh, mengapa yang betul ini betul, mengapa yang salah ini salah uh, sudah mula boleh diproses oleh uh, minda kanak-kanak ini tadi. So uh, Piaget dan uh, dan juga Vygotsky adalah orang yang berada di belakang mazhab konstruktivism uh, ini uh, ini mungkin boleh menjelaskan kepada kita mengapa tak masuk akal dalam silibus uh, budak darjah 1 uh, ataupun uh, tadika contohnya bila belajar tentang agama kita ajar sifat 20 contohnya uh, ataupun kita ajar peribahasa uh, Melayu bagaikan au dengan tebing cari-cari uh, bulu ayam akhirnya bercantum juga ketika budak itu pada peringkat uh, umur dari segi otaknya mungkin masih lagi di peringkat uh, pre-operational bila dia tidak boleh memproses uh, benda yang kita ajar ni tadi itu menyebabkan um, dia boleh mula orang kata self advocacy dia menganggap yang uh, dia lemah tidak berkemampuan untuk faham dalam bahasa mudahnya dia rasa diri dia, dia bodoh lah uh, dan itu menjejaskan motivasi dia untuk belajar dia jadi tak suka sekolah very unfortunate kalau benda ni berlaku kerana ia terjadi di peringkat yang begitu awal kan awal-awal lagi start sekolah dah tak suka sekolah padahal bukan sebab dia bodoh tapi sebab apa yang disampaikan kepadanya itu tidak mengambil kira jadi disinilah konstruktivism uh, masuk dan memberikan uh, penekanan tentang uh, pentingnya untuk Uh, untuk perkara ini diambil kira Benda ini timbul dalam uh, pembelajaran kami dekat sini Dululah tahun 2017 dulu Kerana apabila um, ada sahabat yang mengenengahkan kepada kami Paul Krishna uh, uh, Yes, yang dikemukakan oleh Paul Krishna Melalui satu kajian dia yang bertajuk Why Minimal Guidance During Instruction Does Not Work Um, jadi di sini didatangkan kajian-kajian uh, yang menunjukkan bahawa student centered yang dilabelkan sebagai uh, satu cara belajar dengan guidance yang minimum uh, ketika mengajar uh, tidak tidak berhasil. Uh, Paul Kirchner, uh, Kirchner ini adalah um, satu nama besarlah dalam perbincangan um, bidang pendidikan ini dan dia adalah salah seorang daripada advisor di uh, faculty saya belajar itu um, di University of Oulu. Jadi sebab itulah di di situ uh, benda ni jadi jadi besar kerana apa yang dia kemukakan itu uh, kontras dengan something yang agak popular dekat uh, dekat Finland ini yang memberikan penekanan kepada uh, student student centered. Tetapi um, hal ini Um, uh, hal ini di, di disambutlah dengan uh, beberapa orang pelajar uh, di dalam kelas kami yang menyokong apa yang Paul Krishna kemukakan tadi sebab mereka berpendapat uh, contohnya uh, yang saya catatlah kan student uh, tidak faham tentang curriculum uh, tentang syllabus uh, dan apakah pilihan yang lebih baik semasa mereka belajar uh, jadi there's no point untuk pandangan pelajar tentang pembelajaran tu diambil di, di kira dia orang tak erti kenapa kita nak uh, libatkan mereka mempengaruhi apa yang kita nak ajar so itu dia punya sisi pandang dia lah kemudian um, kerana hal ini juga cikgu-cikgu um, yang mempertahankan teacher-centered juga berpendapat bahawa uh, inquiry learning dan problem-based learning uh, patut dihapuskan Uh, kerana dia mengambil masa yang banyak, mencuri masa mengajar dan belajar tanpa manfaat yang jelas. Sedangkan uh, direct instruction adalah adalah lebih baik. Uh, itu juga antara yang ditekankan. Lah. Dan hasilnya di akhir nanti uh, hasil pembelajaran melalui uh, projek daripada group work uh, biasanya uh, dia punya hasil dia lebih lebih rendah uh, standard dia berkaitan dengan pemahaman. Jadi, ini adalah di antara beberapa perkara yang ditekankan oleh cikgu-cikgu uh, yang mempertahankan teacher-centered dan ada alignment dengan apa yang dikemukakan oleh Paul Kirchner dalam uh, art, uh, artikel beliau yang sangat besar ni yang bertajuk, Why Minimal Guidance During Instruction Does Not Work. Tetapi, uh, artikel Paul Kirchner itu telah dijawab pula pada tahun berikutnya, 2007 dalam uh, artikel yang ditulis oleh Hemlo Silver ni dia mengatakan bahawa uh, Krishna telah um, uh, menimbulkan kekeliruan di antara uh, discovery learning yang yang lebih uh, loose dan memberikan banyak ruang kepada pelajar untuk explore dan discover sendiri sedangkan uh, di dalam constructivism juga dalam student centered punya pembelajaran Problem-based learning dan inquiry learning tu ada dia punya uh, garis panduan dan bagaimanakah cara benda ni nak dilaksanakan dan bila saya baca artikel tu ditekankan bahawa um, bukti-buktinya jelas kata Hamlo Silver lah bahawa PBL dan inquiry learning mempunyai kekuatannya sendiri yang tidak harus dike, dikesampingkan. Jadi saya fikir sebagai seorang cikgu bila ada ada pihak yang menekankan bahawa teacher-centered adalah lebih baik dengan bukti-bukti kajian saintifik dan mengatakan bahawa ini adalah uh, cara yang lebih baik dan ini adalah bukti-buktinya. Kemudian, satu grup penyelidik lagi menekankan pula teacher-centered, uh, student-centered sebagai cara yang lebih baik dan very obvious katanya. Maka kita sebagai cikgu ni, kalau kita explore dua benda ni, kita akan jadi, kita boleh jadi frust kerana benda yang mereka claim sebagai obvious tu boleh jadi tidak obvious kepada kita dan dan berlainan. Jadi di sinilah um, pentingnya untuk kita um, boleh memahami kajian-kajian yang dibuat tetapi pada masa yang sama um, mempunyai cara kita sendiri untuk decide mana yang ber, mana yang baik dan berguna untuk um, aktiviti di dalam kelas. Uh, jadi bila kita bandingkan di antara dua ketah kerja ni dalam sikit masa yang baki ni, um, pada pandangan saya, dia tidaklah kontradik di antara kedua-dua artikel ni sebab uh, Paul Krishna mem mem mempertikaikan tentang student-centered dan masalah-masalah yang ditimbulkan akibat daripada minimum guidance maknanya cikgu tak banyak bagi panduan dan menyerahkan kepada pelajar untuk construct ni. Paul Krishna ban banyak refer kepada pelajar-pelajar di peringkat begin, beginner dan uh, intermediate. Tadi ada uh, salah seorang daripada cikgu ada bertanya adakah ini perbandingan di antara sekolah uh, peringkat sekolah dengan universiti? Uh, ada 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 betulnya namun uh, beginner dan intermediate ini uh, saya rasa dia tidak refer kepada contohnya beginner sekolah rendah, intermediate sekolah menengah dan advanced universiti tapi dia adalah level yang wujud di semua peringkat. Um, Uh, sama di sekolah rendah pun ada beginner intermediate advance sekolah menengah pun ada kat universiti pun ada juga manakala Hemlo Silver pula uh, yes uh, yang saya berikan kepada Syarta hari tu kan yang saya post dekat uh, Facebook hari tu jadi Hemlo Silver pula e emphasize kepada advance pelajar-pelajar yang advance boleh melaksanakan problem based learning uh, group study discussion sebab kalau kita go in-depth kepada penyelidikan-penyelidikan um, dalam hal ini sampai kepada peringkat uh, kita membuka uh, perbincangan di dalam bilik darjah pun boleh menimbulkan risiko kalau sekiranya pelajar-pelajar tidak faham contohnya dan mereka dikerah untuk berbincang dan dan mempengaruhi pemahaman masing-masing dengan maklumat yang salah uh, maka mendatangkan masalah yang lain pula di dalam kelas. Jadi uh, ini yang kita perlu lebih berhati-hati. Maka kalau kita tanya uh, manakah yang lebih baik dan lebih berkesan um, pada pandangan saya itu adalah merupakan soalan yang salah untuk ditanya. Kalau kita tanya mana lebih bagus teacher centered ke student centered kita sukar untuk mendapat jawapan yang betul kerana soalan itu adalah soalan yang bermasalah. Soalan yang lebih patut ditanya ialah dalam situasi yang macam mana teacher centered dapat berfungsi dengan lebih baik dan dalam situasi yang macam mana student centered dapat berfungsi dengan uh, lebih baik. Jadi di sinilah pentingnya dan saya rasa um, uh, happy seronok baca komen cikgu-cikgu semua kerana Uh, boleh dikatakan uh, semua guru agak sekata dalam menekankan bahawa ada situasinya di mana uh, teacher centered uh, dipakai agar pelajar-pelajar itu mempunyai uh, asas yang betul dan membolehkan mereka untuk uh, mula bergerak dalam meneroka. Kemudian cikgu-cikgu juga ambil kira uh, feedback pelajar, faham ke tak faham ke dan cara Uh, pelajar untuk memberikan feedback itu dipelbagaikan, maka um, proses yang Cikgu buat tu diantara Cikgu mainkan peranan untuk berikan um, uh, bantu pelajar untuk dapat asas kepada setiap topik dan di dalam subjek tersebut, kemudian memberikan ruang kepada pelajar untuk projek, discuss uh, dan melakukan pelbagai aktiviti lain um, di dalam topik berkenaan um untuk enhance lagi partisipasi budak-budak tadi dan uh, ownership mereka ke atas pembelajaran dan meningkatkan um meaning making yang mereka buat terhadap apa yang dipelajari so itu adalah merupakan proses uh, mengharmoni yang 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 baik dalam bahasa mudahnya basicallynya saya nak tekankan bahawa infografik yang yang popular pada tahun 2016 yang saya share di awal tadi adalah um something yang bermasalah. Uh, dia, dia tidak black and white macam tu dan kita tidak uh, wajar untuk mendilemakan uh, pelajar guru-guru uh, uh, misalnya kalau guru tu buat cara teacher centered maka dia dipersalahkan kerana uh, katalah nazir pihak sekolah uh, mengendaki supaya uh, guru tidak berada di hadapan kelas dan Um, memberikan lebih banyak aktiviti kepada uh, pelajar maka cikgu tu rasa uh, rendah diri ataupun dia rasa stres ke sebab dia old school, dia tak boleh adapt dengan uh, cara pembelajaran yang lebih aktif kemudian pada yang sama juga apabila guru-guru melaksanakan quote-unquote um, pembelajaran alaf uh, 21 uh, membuat pelbagai aktiviti pada masa yang seperti itu juga cikgu-cikgu perlu aware uh, adakah para pelajar itu berkapasiti uh, untuk uh, melaksanakan aktiviti-aktiviti dan pembelajaran secara aktif tersebut dalam keadaan katakanlah mereka itu tidak mempunyai asas tentang perkara tersebut. Jadi um, apa yang perlu kita berikan uh, penekanan dalam hal ini? Uh, memberikan penekanan dalam hal ini adalah uh, kesedaran uh, guru terhadap keperluan muridnya dan cabaran-cabaran yang mereka hadapi kemudian cikgu memainkan peranan untuk um, orang kata memenuhi ataupun menyelesaikan masalah yang timbul uh, di dalam uh, kelas masing-masing sama ada Uh, pendekatan yang bersifat uh, teacher-centred ataupun pendekatan yang yang uh, lebih interaktif dan lebih membabitkan partisipasi pelajar di dalam kerangka uh, student-centred jadi di sinilah um, pentingnya untuk uh, kita mengimbangkan di antara kedua-duanya yang uh, pada pandangan saya secara peribadi uh, aspek teacher-centred ini akan uh, lebih meningkat Um, uh, dia punya workload dia uh, apabila pembelajaran tu naik lebih ke ke atas lah maksud dia kalau, kalau di peringkat KMS dan KMSS mungkin bila start uh, nak buat IGCSE uh, maka uh, um, cara belajar yang cikgu kena banyak memainkan peranannya sebagai yang arif terhadap konten itu uh, lebih banyak portion dia jika dibandingkan dengan peringkat-peringkat um, pembelajaran yang lebih lebih awal. Jadi kita jenguk sedikit um, teacher uh, okey. Okay. saya suka saya suka lebihkan student centered uh, punya metodologi dalam kelas dakwah dan sirah saya feel more relax and enjoy itu satu komen yang um, yang penting juga um, dia berbeza di antara satu subjek dengan satu subjek um apa ni terutamanya dalam subjek agama lah ya subjek agama tu ada ada uh, cabaran yang juga um, spesifik iaitu bagaimanakah nak mengajar agama uh, secara confessional dan juga secara uh, constructivism pada mengambil kira ilmu agama ni adalah something yang umumnya kita katakan uh, takkanlah uh, semua nak ikut pendapat masing-masing kan. Jadi dalam agama ni ada yang betulnya, ada yang salahnya. Jadi kalau sifat agama itu begitu, uh, yang betul adalah betul, yang salah adalah salah. Hmm. Maka bagaimanakah kita nak student centeredkan um, uh, cara belajar agama dalam keadaan uh, contentnya adalah something yang fix. Jadi ada dilema dekat situ dan ada ruang Uh, most of the time i'm using teacher centered but in the same time ada selit-selit juga student uh, give their opinion or answer and we discuss dalam kelas jadi um, dalam suasana kita nak macam kita nak reform uh, pendidikan uh, dan juga kita nak um, berusaha ke arah untuk menjadikan pengalaman persekolahan pelajar lebih meaningful maka um, kecenderungan itu trend itu mungkin banyak pergi kepada uh, teacher centered tetapi uh, student centered tetapi student centered ini uh, tidak harus uh, di uh, dipisahkan daripada uh, panduan daripada para guru terutamanya bila pelajar-pelajar kita mempunyai foundation yang yang lemah ya dah belajar di sekolah rendah tapi bila dia start belajar dekat sekolah menengah dengan content yang lebih challenging um kita nampak seolah olah kadang-kadang mereka ni macam macam tak pernah tak pernah sekolah pula ataupun macam mana ke dia hasil pembelajaran sekolah rendah dahulu untuk dianggap sebagai pass knowledge yang kita nak uh, advancekan ke sekolah menengah maka bila pembelajaran nak dijalankan secara uh, lebih aktif lebih interaktif di dalam pelbagai setting uh, kita berdepan dengan banyak uh, cabaran di peringkat sekolah Uh, sekolah menengah jadi di situ uh, kompleks lah, kalau saya saya harap agak lagi seronok kalau um, pelajar KMS ramai masuk KMSS kan, maka banyak uh, banyaklah orang kata kelangsungan tu dapat uh, dijalankan uh, bersama E uh, okay. teacher Nadia if we know what they are thinking uh, through student centered isn't it better so that we can know whether they are on the right track or not yes uh, uh, maka negotiation di antara cikgu dengan uh, para pelajar untuk mendapatkan feedback dan feedback itu uh, akan lebih mudah untuk kita elicit apabila uh, kita menjalankan beberapa bentuk pembelajaran di dalam framework student centered maka kita boleh uh, dapat menzahirkan kefahaman uh, mereka itu bagaimana berbanding dengan uh, seorang guru dominan di dalam kelas dan diakhiri dengan uh, soalan um, uh, tanya pelajar soalan ataupun siapa ada soalan uh, tanya cikgu maksud dia kalau dia punya pattern dia macam tu cikgu dominan lepas tu ending tanya siapa ada soalan itu memang agak rumit Uh, untuk para pelajar um, menzahirkan sebab ada banyak sebab ya. eh, eh, itu pun ada, ada banyak research menarik yang dibuat terhadap soalan siapa ada soalan bila cikgu tanya macam tu apa yang terjadi ke dalam uh, pemikiran pelajar-pelajar apabila cikgu menyudahkan pengajarannya dengan soalan siapa ada soalan jadi um, di situ ada dilema ada mungkin 2-3 orang pelajar yang angkat tangan dan bertanya soalan ataupun angkat tangan menjawab soalan yang cikgu tanya tetapi akan ada ramai di kalangan lain yang stressed dalam situasi itu maka di situlah pentingnya untuk kita merge di antara teacher centered dengan student centered proses untuk mendapatkan maklum balas dan para pelajar exercise pemahaman mereka untuk recall balik maklumat-maklumat itu di situ penting untuk uh, student take charge terhadap proses peringkat tersebut ha, jadi uh, discussion group discussion, some small project adalah pendekatan-pendekatan um, yang useful yang berguna untuk um, me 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 memantapkan lagi apa yang telah uh, terjadi di dalam kelas melalui pendekatan yang kita katakan bersifat um, standard instruction ataupun um, uh, dengan teacher centered tadi kan As for my class, teacher-centred was used uh, to tackle, explain the concept behind the definition, description, process, direction. Uh, student, ni senang sikit nak baca. Uh, kalau tak, kat depan ni. Okay. Okay. Uh, but the bigger picture here is that I hope the problem-solving skills applied in the question can be used in other aspect of their life. But I have a question. What is the acceptable amount of instruction given to the students for it to be considered student centered learning jadi kalau persoalan yang timbulnya ialah macam berapakah amount itu saya um, ber, saya secara peribadi berpendapat uh, ia perlu uh, berbalik diserahkan kepada um, observation dan feedback di antara guru berkenaan dengan pelajar tersebut dia berbeza-beza mengikut intensiti uh, topik tersebut dan juga subjek yang diajar yang paling pentingnya yang pentingnya ialah semasa proses mengajar dan belajar itu para pelajar berada di dalam uh, proses yang meaningful maknanya semasa cikgu menyampaikan penyampaian cikgu itu adalah something yang meaningful ataupun semasa pelajar melakukan uh, aktiviti Pelajar melakukan aktiviti itu dalam situasi di mana uh, aktiviti itu adalah something yang meaningful yeah. kepada beliau. Di situlah um, akan uh, tercegahnya daripada terlampau banyak teacher-centered ataupun terlampau banyak uh, student-centered. Dalam artikel yang Ustaz share tu, just because students like a method doesn't mean it's good. Because weak students will like Project Discovery Learning. Because they don't have to follow rules and can just do what they like. Tapi end result dia poor comprehension. And for advanced students, it's the other way. They love guided learning because they are already good at it, but it doesn't take them further. Jadi, um, thank you. Dua-dua-dua uh, aspek inilah yang memerlukan kepada kepintaran Cikgu untuk merge antara dua tu. Bagaimanakah boleh? pelajar yang lebih advance dengan pelajar yang lemah ada reciprocal interaction yang bermanfaat untuk kedua-duanya bila cikgu design satu-satu uh, aktiviti satu, -satu, satu projek uh, kena kena design benda tu dalam keadaan yang cikgu ni ada skill so carilah mak, um, kemahiran carilah uh, maklumat tambahkan pembacaan saya cuba share daripada semasa ke semasa Uh, dekat page uh, my learning journey minta maaf lah kadang-kadang ada juga benda-benda mengarut yang saya share tapi um, dalam banyak situasi saya sentiasa kongsikan dalam dalam uh, on kata skala yang lebih kecil pandangan idea petikan daripada buku yang inform cikgu-cikgu bagaimanakah isu-isu yang berdilema ini uh, boleh di di diatasi di sebab dia sangat dinamik dalam dalam kelas. Uh, dia tidak semudah. Buat ni selesai, buat tu selesai. Jadi, cikgu-cikgu kena uh, sentiasa uh, menambah ilmu dan menjadikan diri kita sebagai pelajar sepanjang hayat because you need that. Apa yang kita berikan kepada pelajar itu bukan berdasarkan apa yang mereka suka tetapi apa yang bermanfaat dan meaningful kepada mereka. And it's not as easy as saying it. Cakap senanglah tapi nak buat tu, susah. Tak semestinya yang menyeronokkan itu adalah meaningful. Tentang peribahasa tadi, mulanya saya guna pendekatan student centered menaiki peribahasa masuk sesuai situasi dan sebagainya. Tapi dia tanya kenapa kata Kenapa bukan ayam? Ah, oh, itulah dah jadi <laughs> dah jadi complicated pula kan. Kata kuncinya ialah apa yang guru buat di dalam kelas itu perlulah berada di dalam kerangka memenuhi apa yang pelajar perlukan dan dia engage dengan proses tersebut dengan kepercayaan bahawa apa yang dipelajarinya itu adalah something yang meaningful kepada kepada beliau. Memang guru kena tambah skill dari semasa ke semasa, even course outline sama saban tahun tapi majority student yang datang adalah berbeza. Kan? Ha, jadi jangan sekali uh, jangan sekali-kali masuk ke dalam kelas dalam keadaan uh, tidak ada persediaan. Masuk dan ulang saja kan repeat saja uh, sebab dah pernah mengajar subjek ni sedangkan pelajar-pelajar datang dengan isu cabaran dan keadaan yang berbeza-beza antara satu sama lain uh, rumusan utamanya adalah mencari titik keseimbangan di antara teacher centered dan juga student centered kerana kedua-duanya mempunyai peranan masing-masing apabila teacher centered dan student centered diletakkan sebagai uh, opposing each other maka di situlah terjadi apa yang dikatakan sebagai myth tadi kerana um, dia tidak begitu kedua-duanya ada peranan yang serius Point satu yang saya ingat tadi masalah teacher centered student centered ini ada banyak isu apabila berlaku online learning di peringkat MCO sekarang ni kan. Jadi di sini um, uh, saya cadangkan kepada cikgu-cikgu instead of setiap minggu Uh, ...release uh, content, topik untuk pelajar-pelajar cover. Uh, cubalah adakan sesi di mana guru berinteraksi dengan pelajar... ...untuk mendapatkan feedback daripada mereka. Macam mana mereka belajar? Apa isu yang mereka hadapi? So far, setakat 2 minggu, 3 minggu dah belajar secara online ini... ...apa isu yang mereka hadapi? So, pause sekejap, um, buat some reflection on the learning process... Instead of setiap minggu duk bagi konten yang baru daripada semasa ke semasa kan insyaAllah Jadi Dari, daripada situ mudah-mudahan feedback yang pelajar bagi tu Adalah di dalamnya jawapan-jawapan kepada guru tentang apa yang rasanya cikgu nak buat ah ha, ya, yang perlu dibuat, yang boleh dibuat Terutamanya ketika memperkenalkan topik-topik uh, baru yang tak dapat dielakkan disebabkan oleh tempoh PKP yang begitu panjang inilah. Thank you sekali lagi. Uh, take care each other. Salam akhwah, salam persahabatan, uh, persaudaraan. Uh, kita bertemu dalam halakah yang seterusnya hari Jumaat. Wallahualam. Terima kasih. Bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.